Hello semua, selamat datang ke Buat Sendiri di Awal Bahasa Melayu. Dalam video ni, saya nak tunjuk awak cara buat beg untuk letak sudu garpu. Senang untuk bawa sudu garpu pergi mana-mana supaya taklah kotor letak dalam beg. Saya rasa rupa dia cantik sangat. Kita boleh gulung dia, lepas tu ikat dia dengan tali. Oh, boleh bawa semua benda kat dalam ni. Saya buat untuk chopstick saya ni. Tapi awak boleh juga guna untuk benda lain. Contohnya pen ke. Bolehlah guna beg ni untuk letak pen. Untuk projek ni, awak perlukan klip kain ataupun pin peniti. Pita ukur kain yang keras, kain yang tak elastik. Gunting kain dengan iron. Potongan dia taklah rumit sangat. Awak perlukan tali. Saya tak guna tali betul, saya guna kain. Awak boleh juga guna tali dalam 40 ke 50 cm. Ataupun awak boleh buat sendiri macam saya. Potong kain 5 cm lebar, panjang dia dalam 40 ke 50 cm. Lepas tu awak perlukan bahagian utama awak, satu kain belah dalam, satu kain untuk belah luar. Segi tiga ni dia tak sama pun. Sini je bahagian dua ni yang sama. Bahagian ni kalau betul-betul pergi dekat tengah sampai kat bucu dia, dia betul-betul 25 cm. Bawah ni bahagian yang panjang ni dia 40 cm. Kat sini lepas sampai 40 cm, saya potong lagi 2 cm ke atas. Sebab dia patut tajam, dia tak patut tajam macam segitiga. Tapi dia patut ada bahagian yang lurus sikit macam ni. Untuk potong dia, awak boleh lipat dua kat sini. Kat sini 25 cm. Kat sini 45 cm. Jadi tengah-tengah ni jadi 22.5 cm. Jadi kat sini semua sama. Kita nak terus mula sediakan tali dia. Mula-mula awak ambil bahagian yang nak jadikan kemas, lipat dia ke dalam. Bahagian atas tali patut nampak kemas. Untuk bagi dia kemas, lipat je kain ke dalam. Awak boleh juga setakkan lipat dua macam ni, lepas tu terbalikkan. Sebab bahagian yang tak lebar susah sikit nak terbalikkan dia. Saya akan buat dia macam buat ribbon. Saya lipat dia macam ni dekat tepi. Lepas tu tutup dia. Dapatlah tali yang tak lebar. Dia tak ada bucu tapi saya tak perlu nak terbalikkan dia dah. Macam saya cakap tadi, susah sikit nak terbalikkan tali macam ni. Jadi baik awak guna iron. Kalau tak ada iron tak apa. Awak boleh buat sikit-sikit. Supaya dia kekal. Tapi sebab saya ada iron, saya nak iron dia dulu. 1 cm yang ke dalam ni. Lepas tu iron dia supaya dia tak bergerak. Dapatlah macam ribbon yang fake. Saya cakap fake sebab ribbon betul awak tak buat macam ni. Saya fikir awak boleh buat ribbon sendiri macam ni. Ni bukan ribbon sebenarnya sebab ribbon dia sengit. Lagipun dia, jahitan dia lawan benang. Kalau benang tu ke sini, maksudnya benang tu ke arah sini dengan sini, awak boleh keluarkan benang kat sini. Kalau ribbon supaya tak tertarik benang, dia akan sengit melawan benang. Potong menegak. Macam itulah dia dapat ribbon. Ni kita buat tali sebab dia terlipat ke dalam, dia tak akan berbulu dah. Saya dah clip dia dekat sini. Sekarang saya nak jahit kat tepi ni. Ataupun kat bahagian yang terbuka ni. Kat atas ni. Kalau boleh buat betul-betul kat tepi. Jadi tekan je mesin betul-betul dekat tepi ni.
Macam saya cakap, macam tu siaplah tali awak. Saya jahit dia sekali je. Sekarang dia dah siap. Maksudnya awak letak je kat tepi dulu. Kita pergi ke bahagian utama pula. Letak dia kanan atas kanan. Maksud dia corak atas corak. Letak macam ni betul-betul atas satu sama lain. Macam ni. Pastikan dekat bawah ni betul-betul atas satu sama lain. Kat tepi ni pun. Sekarang sebelum awak jahit dia, awak perlukan tali awak balik. Letak bahagian yang tak cantik ni. Awak ada satu belah yang terlipat, jadi bucu dia cantik. Bukan yang tu. Ambil yang tak cantik, tolak ke bawah. Letak antara dua-dua helai kain. Letak dia keluar macam ni supaya bucu yang tak cantik ni betul-betul keluar kat hujung ni. Macam ni. Sekarang awak letak balik dua-dua helai kain atas satu sama lain. Pastikan semua bahagian atas satu sama lain. Awak boleh guna klip kain ataupun jarum peniti. Lepas tu awak boleh jahit dekat sini. Kat bahagian ni ke bawah. Tutup dia sampai kat bawah ni. Lepas tu bahagian ni juga. Tapi awak biarkan bukaan dekat sini. Bukan je supaya ekor ni terkeluar, tapi sebagai bukaan untuk terbalikkan semua benda ni nanti. Biarkan je ruang kat tengah ni. Lepas tu awak pergi ke sini. Lepas tu jahit tutup semua. Lepas dah jahit, bolehlah terbalikkan dia dekat bukaan ni. Pastikan awak betul-betul pergi dekat bucu dia supaya bentuk segitiga tu kekal. Lepas terbalikkan dia, saya gosok dia sikit supaya hujung dia ni lagi rata dengan kemas. Tapi kalau awak tak ada iron, tak buat pun tak apa. Lepas tu, saya sarankan untuk bukaan ni, saya punya nampak kemas dengan masuk ke dalam sebab saya dah iron dia. Tapi kalau dia tak kemas, klipkan dia untuk buat langkah seterusnya. Nanti saya jelaskan. Lepas tu, awak jahit dekat bucu ni pula. Biarkan bahagian bawah ni terbuka. Awak pergi sini. Naik ke atas. Jahit kat sini. Jahit hampir-hampir kat hujung ni. Macam ni. Sampai atas. Lepas tu kat belah lagi satu ke bawah. Macam saya cakap tadi, biarkan bahagian bawah ni terbuka. Nanti kita akan buat. Lepas awak dah jahit kat sini, tunggu dulu untuk langkah ni sebelum awak jahit yang bawah ni. Mula-mula terbalikkan ke bahagian ni. Lepas tu awak lipat bucu ni ke dalam. Dalam 10 cm. Saya punya ni 9 cm. Saya lipat dia, lepas tu klipkan dia. Belah lagi satu pun sama. Supaya awak ada macam ruang simpan dekat sini. Sebelum awak jahit kat bawah ni, cuba tengok kalau sudu garpu ataupun benda lain yang awak nak masukkan boleh muat. Contohnya, saya nak letak chopstick. Memang muat. Sekarang saya nak jahit kat belah bawah ni. Sambil tu boleh tutup bukaan tadi.
Lepas tu dapatlah garisan macam ni kat belah bawah ni, belah bawah pula. Nanti dia akan nampak sama. Selain tu awak dapat tutup kat bawah ni. Macam tu beg ni dah pun siap. Saya rasa idea ni cool sangat untuk letak sudu garpu ataupun chopstick ataupun apa-apa yang awak nak bawa. Bagus juga ada beg macam ni untuk bawa sudu garpu, untuk makan dalam perjalanan. Tak payahlah guna tangan ataupun sudu garpu plastik. Saya punya ni muat masuk chopstick, tapi sudu garpu biasa pun muat juga. Saya buat saiz yang sudu garpu pun boleh muat. Kalau ikut ukuran ni, mesti sudu garpu awak pun boleh muat. Kalau awak nak buat bag ni untuk benda-benda lain, kena pastikan benda tu boleh muat masuk. Tengok berapa panjang bahagian ni. Lepas tu, tambah 10 cm kat setiap belah. Bila awak dah letak sudu garpu kat dalam, bolehlah awak gulung dia. Lepas tu, balut dia dengan tali ni. Awak boleh juga masukkan tali tu kat dalam macam ni. Lepas tu, tarik sampai ketat. Itulah dia beg untuk sudu garpu awak. Saya harap awak suka video ni. Kalau suka video ni, bolehlah bagi thumbs up. Tulislah komen yang baik-baik dekat bahagian komen dekat bawah. Kalau nak tengok lagi tutorial menjahit macam ni, subscribe saluran ni. Tekan butang loceng supaya tak terlepas video-video baru yang akan datang. Kita jumpa lagi lain kali. Bye.